Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama saya Nisa K dalam Mingguan Amaz. Ingin mengetahui apa yang menarik dalam dunia teknologi sepanjang minggu ini? Teruskan menonton. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran beberapa produk terbaru daripada Acer, antaranya Acer Predator Triton 700 dengan grafik NVIDIA GTX 1060 6GB RAM pada harga RM9,999. Mereka juga bakal menawarkan Acer Predator Orion 9000, iaitu komputer desktop dengan chip Intel Core i9 dan dua grafik GTX 1080 Ti pada harga RM28,888. Pihak Apple telah mula menjual iPhone X secara rasmi di Malaysia dengan harga jualan RM5,149 untuk versi 64GB dan RM5,899 untuk versi 256GB. Mereka juga dilaporkan telah menangguhkan penjualan speaker pintar HomePod ke awal 2018 berbanding sasaran awal pada penghujung tahun ini. Beberapa peranti lain turut telah mula dijual di Malaysia, antaranya Vivo V7 dengan skrin bingkai nipis dan kamera hadapan 24MP pada harga RM1,299. Lenovo pula telah menawarkan Lenovo Tab 4 10 Plus dan Tab 4 8 dengan sokongan audio Dolby Atmos pada harga jualan bermula RM749. Bagi yang ingin mendapatkan kamera terbaru Sony, kamera Sony Alpha 7 R3 kini telah sedia di peratempah melalui Sony Store Malaysia pada harga RM14,888. Pihak Samsung dilihat telah melancarkan Gear Icon X 2018 di Malaysia, iaitu Bluetooth set dengan rekaan compact yang mana boleh didapati pada harga RM799. Mereka juga telah mula menawarkan jam tangan pintar Samsung Gear Sport dengan fokus kepada kecergasan pada harga jualan RM1,299. Dalam berita lain, Samsung telah mula mengedarkan kemas kini T-Zen 3.0 untuk Gear S3 dengan sokongan pengesan jantung berterusan dan sedikit antara muka baru. Bercakap mengenai kemas kini, peranti OnePlus 3 dan 3T telah mula menerima kemas kini Android 8.0 Oreo, manakala OnePlus 5T akan menerimanya pada awal 2018. Dalam berita lain, kemas kini MIUI 9 akan menjadi kemas kini terakhir untuk 6 telefon Xiaomi, iaitu peranti Mi 2, Mi 4i, Mi Note, Redmi Note 4G, Redmi 2 dan Redmi 2 Prime. Sementara itu, sejumlah chip Intel Core terkini telah didapati mempunyai kerentanan sekuriti pada Intel Management Engine yang membolehkan ia digodam secara remote. Namun, masalah ini masih boleh diatasi melalui kemas kini sekuriti yang diedarkan oleh pengeluar komputer pengguna. Pada arena aplikasi YouTube untuk Android, kini telah dioptimasikan untuk skrin 18:9 dengan memerlukan pengguna membuat pinch to zoom untuk memaparkannya secara skrin penuh. Aplikasi Maybank pula kini telah menyokong sistem imbasan wajah yang mana memerlukan kamera hadapan 2MP sekurang-kurangnya untuk berfungsi. Dalam menyambut ulang tahun kedua Shopee, mereka bakal menawarkan promosi khusus di laman jualan mereka yang mana boleh dinikmati bermula 1 Disember sehingga 12 Disember. Bagi peminat permainan Ragnarok Online, permainan ini telah kembali dengan konsep free-to-play yang sedia diuji dalam bentuk beta terbuka. Sebelum menutup tirai Mingguan Amaz minggu ini, jualan Steam Sale musim luruh kini sudah bermula dengan menawarkan sejumlah potongan harga untuk permainan. Selain itu, Spotify telah menawarkan langganan serendah RM2 dengan 3 bulan langganan untuk pendaftaran pengguna baru. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz sepanjang minggu ini. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik, serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa K untuk Amaz. Yosh!